Tun M Ultra DAP, kata UMNO. Sebelum pilihan raya umum ke-14, Tun Dr. Mahathir Mohamad pernah mengaku beliau mendapat gelaran Ultra Melayu kerana sering bercakap untuk Melayu. Pada pilihan raya tahun 1969, beliau bertanding di Kota Star Selatan, iaitu kawasan majoriti Melayu. Tetapi beliau ditewaskan oleh calon PAS Haji Yusof Rawa selepas bercakap besar bahawa beliau tidak memerlukan undi orang Cina untuk menang. Akibatnya, beliau mengalami kesukaran untuk membuang label Ultra Melayu itu. Atas kesedaran tersebut, beliau mengubah strategi bahawa sokongan Melayu itu perlu tetapi ia tidak harus menyinggung orang Cina. Namun, kata calon UMNO bagi pilihan raya kecil Dewan Undangan Negeri Sungai Kandis, Datuk Lokman Nur Adam, Tun Dr. Mahathir Mohamad yang dahulunya terkenal sebagai pembela kepentingan bangsa Melayu, kini sudah menjadi pembela parti DAP. Apa yang saya nampak, dia bukan lagi Ultra Melayu tetapi hari ini sudah menjadi Ultra DAP sebabnya semua hak istimewa orang Melayu sudah terhakis dan digantikan dengan hak istimewa orang DAP. Dakwanya dalam wawancara bersama Free Malaysia Today. Demi menyokong dakwaannya, beliau mempertikai langkah Tun Dr. Mahathir melantik beberapa pemimpin DAP ke jawatan utama Kabinet, iaitu Lim Guan Eng sebagai Menteri Kewangan, Goh Bin Dio Menteri Komunikasi dan Multimedia dan Lee Chin Tong sebagai Timbalan Menteri Pertahanan. Secara tersirat, Lokman menuduh pemimpin DAP berpotensi menjadi pengkhianat atau penderhaka dengan menawan stesen televisyen atau memberi mesej kepada musuh jika negara ini diserang. Jom kita imbas dan teliti beberapa perkara yang berlaku baru-baru ini. Sekeping surat yang dihantar kepada pengarah agensi perisikan Pusat Amerika Syarikat CIA Gina Hasper oleh Ketua Pengarah Bahagian Penyelidikan Jabatan Perdana Menteri Datuk Hasanah AB Hamid meminta sokongan negara kuasa besar itu kini tular. Rakyat harus sedar helah yang ada pada CIA yang boleh mencorak dan mempengaruhi mana-mana kerajaan untuk mengikut acuan mereka. Ini bermakna kandungan surat itu boleh menggugat keselamatan dan kedaulatan negara. Namun, bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak berdolak dalih mengenai surat tersebut. Beliau menafikan ia dihantar dengan pengetahuannya dan mempertikai kenapa kandungan surat rahsia itu bocor. Maknanya surat itu benar wujud tetapi tidak wajar dibocorkan kerana ia rahsia kerajaan. Baru-baru ini, Tun Dr. Mahathir mengkritik Khazanah Nasional Berhad, Khazanah, sebagai telah menyimpang daripada tujuan asal membantu Bumiputera. Thought it is quite obvious they are doing all kinds of funny things. They are buying houses, they are trading, taking over companies. Khazanah was initially formed to buy up the shares allocated to the Bumiputera, because the Bumiputera, when they buy shares, they sell immediately to others. So to stop them from doing that, we created Khazanah. Dalam hal ini, Najib berkata Khazanah tidak diwujudkan untuk kepentingan Bumiputera. Sebaliknya, bertujuan mencipta hasil kekayaan kepada negara. Khazanah was envisioned as a financial institution, investment institution to create wealth for the country. And once the wealth... Kelakar sungguh, benarkah Khazanah berjaya menubuhkan syarikat baru, memasuki pasaran antarabangsa dan mengukuhkan potensi bakat dalam negara seperti didakwa Najib? Pihak yang menulis surat kepada CIA dan menukar tujuan asal Khazanah ialah kerajaan dahulu yang dipimpin oleh Najib Razak dari Parti UMNO. Setakat ini, apa yang rakyat diberitahu ialah dana Khazanah telah digunakan untuk membayar hutang Satu Malaysia Development Berhad, Satu MDB, akibat persengkokolan dengan Low Teck Joe atau Jolo dan rakan-rakannya Tan Kim Lung, Tan Ken Chi, Ge Cho Heng dan Lu Aiswan. Adakah Jolo dan rakan-rakannya itu ahli DAP yang Tun Dr. Mahathir dituduh oleh Lokman Adam telah menjadi ultra atau pembela untuknya? Jangan membuat tuduhan sebarangan demi meraih undi. Rakyat tahu siapa yang mengkhianati perjuangan Melayu, Bumiputera dan rakyat semua kaum di negara ini. Pengundi Sungai Kandis tidak mudah dipengaruhi dengan sentimen perkauman. Hai,
Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.